Battle Royale, battle in style. Oh, dekat sini. Perang ke? Perang ke? Cepat. Ada tim lain ni. Ada tim lain. Alah, bila dah masuk. Head there. Allah, sekarat lah ni. Hantu tu. Kena kepala dah. Tembak ni depan tu ni. Kepala. Tembak ni dah. Berapa orang? Berorang. Seorang dah kena api. Kawan dah reserve balik. Ada dua orang ke bawah. Bawah lah. Kill. Rambut merah ni. Dua dah.
Toma.